Pantatin. Pantatin. Bodoh. Afiq tengok Afiq. Pantatin. Afiq dekat Afiq. Afiq. Afiq tembok dia. Afiq geram. Kita pantatin Afiq. Pantatin dia. Pantatin. Okey, askar-askar sekalian duduk depan. Duduk depan. Hari ni kita ambil pistol, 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 pistol. Okey, di di sebelah kanan pistol hangpa. Okey, akan ada sebelah kiri pistol hangpa. Akan ada safety, safety. Dah dah tolak safety belum? Test, test. Tolak safety tembak kepala saya. Walaupun tak nampak tapi dengar. Dah safety tu dah buang dah. Okey, alright. Alright. Mamat tu pundan. Tembak dia, tembak dia. Orang ni sekejap ni, dulu ni. Alah, mati dah orang ni. Dia ni dulu dia ajak dia ni. Time kolah-kolah dulu ni. Semua dalam game ni. Oh, yang ada akal. Yang tahu serji. Macam apa? Apa dia dah? Lah, kata, betul pun nak kata betul rakai. Okay. Okay, oh, bukan okay. Macam apa betul rakai. Eh, apa sorang-sorang tau? Dia ada sorang sekejap lebih. Kejap. Oh, ada, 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 ada. Dia tengok bunyi. Boom. Oh, flashbang. Sakit mata. Dia dah rumah. Belah kiri ke belah kanan? Tengok nombor Ada, tengok mana Ada ada. Ada dekat. Okay, Afiq dah mendekati rumah dia. And how you feel? I feel nervous. Siap lah dia dah. Okay. Afiq, wait, jangan masuk. Afiq, Afiq dia tadi beli flashbang. Oh, Afiq, Afiq jumpa dia. Oh, bagus, bagus. Oh, hang buat sini lah. Kita pantatin je. Pantatin dulu. Kita pantatin. Pantatin. Bodoh. Afiq, tengok Afiq. Pantatin. Afiq, dekat Afiq. Afiq! Tak. Afiq tembok dia. Afiq geram. Kita pantatin Afiq. Pantatin dia. Pantatin. Kita pantatin macam dia apa? Apa? Pantatin. Pantatin tu maksud dia kita tak kongkong, kita kat muka dia. Okay, ingat kita sebagai askar apa? Askar apa? Askar Malaysia. Askar Malaysia Vietnam. Dia gabung dua role. Mana dia? Okay, macam ni. Mesti skocek. Umpat hati. Ish, Afiq jauh lah Afiq. Buat jauh sangat Afiq. Ish, tak mau pergi ni. Corona virus Afiq tau Afiq. Kalau Afiq. Oh, Afiq kat pocing. Afiq kat pocing ki. Kita kena pergi, kita kena pergi. Saat lagi dia seorang Afiq. Dia tak boleh buat apa Afiq. Eh, apa ramai eh? Mari semua, mari semua, mari semua. Okay, okay, cerikan duduk, cerikan, okay, cerikan duduk. Okay, nyok, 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 siapa jemput, siapa lu, dia menang. Apa nak cari dia? Oh, kantui lah. Oh, kantui lah, tak boleh lah. Sekarang dia jok, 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 jok. Okay, take care, fikir ramai 10, fikir ramai 10. Fikir ramai 10 atau macam ramai? Fikir ramai 10 dulu. Nyok, Afiq, nyok, Afiq, nyok, Afiq. Dah, 7. 9, 10, ya ikam. Ah, jumpa Afiq. Apa-apa tak dapat jumpa Reda. Depa, depa, depa panggil Reda Solid Snake. Jumpa Reda. Terima kasih. Tak mau main. Setakat sekarang, tiada orang. Betul apa? Kau kau apa ya, macam? Tak ada orang. Okay, apa duduk lama dah kat sini? Ya, okey kita kena masuk pocing kiwi. Apa tu? Ada orang pecah, ada orang pecah. Oh, adik dia pecah kan. Ish. Eh, tunggulah. Okey. Apa jaga-jaga belakang kita ada orang apa? Ya, betul. Okay. Apa suka tau jalan ikut hutan-hutan ni pasal orang takkan duga kita jalan kat sini. Orang takkan duga. Ya. Yeah. Afa baca kamus tahun bila punya tu? 1870. 1870. Apa spesifik ambil nombor 1870 tu?
The ox. Food tak ada lagi. Assalamualaikum. Mana orang? Orang tak buka pintu pun. Tadi dah buka dah. Orang dah turun pun, orang dekat atas. Assalamualaikum. Dah buka dah. Tengok apa? Tak apa main ni. Apa lah apa kau rasa apa? Apa pakai bagi balik. Apa pakai bagi balik. Okey. Kami main beraya hand sanitizer dah. Tak ada lah, tak ada belilah. Ni saya ada. Sekali lagi ha. Awak bawa kelang sanitizer kat mana? Sat, man. Sat saya bawa kelang. Tengok ni orang duk main macam. Hei. Apa dia tak buat mumpul? Siapa lah buat rumah view macam ni? Tak huduh gila. Tak nampak apa. Tengok eh, dia pasang pagar sikit eh. Lepas tu dia tak pasang lah. Oh lah. Betul. Tengok dia lho, dia pasang pagar sikit eh. Lepas tak pasang lah. Dia biar dikit jatuh ni dia tak pasang. Fah. Ya. Fah. Tau. Apa? Oi, dia main kat dia, dia main kat dia. Tapi tak kena satu, tak kena robot. Oh, depa pergi duduk belakang. Dah. Oh, dia robot tak berhati kita eh. Okey, masuk rumah. Kita counter pula rumah. Kita kan ada rumah. Eh, dia pun dah berhenti tau. Haa, tak apa. Masuk rumah. Biar dia pun jalan. Dah. Bunyi motor lagi. Tengok sini. Oh, dia tinggal kawan dia. Haa, oh, dia drop. Haa. Apa? Biar. Konsentrate. Kawan dia tembak apa? Haa? Kena ke? Dah. Aku lari. Oh, kena. Mana dia? Dia tak jumpa. Kena. Kawan siut. Oh, dahsyat ada. Dia lepas kawan dia. Siut. Oh, dia dah pergi depan pintu kau. Hari dah tu. Dia dah kat mana ni? Belakang rumah. Afiq dia standby tempat. Dia tembak dia dah tu ni. Yang Afiq standby kat tempat dia tembak dia dah. Kenapa? Sebab dia tembak dia dah. Betul Afiq standby? Tak, tengok dia masuk ke dah. Kiri dia dah. Ha? Kiri dia dah. Kiri dia dah ada orang. Macam lah. Okay. Afiq, Afiq tu me too. Thank you. Sebab dia dah expose kan. Afiq buka belakang. Oi Afiq, dia buka. Oh, dia buat dah. Ah, tak kena pula. Hari dah dah tembak guna sniper hilir. Sniper tukar pula sniper. Dia dah kita pergi tu. Lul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 . Kawan dia mampu eh. Allah, dia keluar ke tepi. Oi, bunyi kau dalam speaker. Depa berdua pakai macam siut ah.